Cantik guys. Design air terjun punya asap. Ini macam bakhur tau. Dia bau wangi. Dalam masa yang sama design dia menarik. Dia asap dia turun ke bawah macam tu. Dan dia boleh jadi fountain macam tu. Memang cantik guys. Bukan ni saja design yang ada lagi design cantik-cantik dekat beg kuning. Yang aku punya ni aku ambil yang ni cantik. Ada rumah, ada pokok. Lepas tu ada macam fountain turun kat sini. Memang nice. Okay, dia ada banyak bauan. Korang boleh pilih dekat beg kuning. Dia macam bakhur lah. Bakhur. Kita bakar bakhur, bau wangi. Yang ni. Korang pilih je wangi apa yang korang nak dekat beg kuning. Semua wangi-wangi guys. Yang ni. Cantik kan?